Pengagihan ke semua 222 kerusi Parlimen antarabangsa gabungan dalam Paket Harapan PH bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15 sudah dimuktamadkan. Namun menurut Situs Agung PH, Datuk Seri Saifuddin Nasution Abdullah Ismail, rundingan lanjut bersama Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda dan Parti Sosialis Malaysia PSM masih berjalan dan akan dimuktamadkan pada 29 Oktober ini. Menurutnya, sejurus perbincangan itu selesai, PH dijangka akan mengeluarkan kenyataan pada hari yang sama. Pada 29 hari bulan nanti, jam 2 petang, pimpinan Top 4 Pakatan Harapan akan memutamatkan proses perundingan dengan MUDA dan PSM. Bermaksud, jawatankuasa Pakatan Harapan yang diwakili oleh parti-parti, mereka telah mengadakan perbincangan dengan MUDA, mereka telah mengadakan perbincangan dengan PSM. Mereka adakan perbincangan pada hari Ahad lepas. Hasil daripada perbincangan itu akan hanya dimuktamadkan apabila ianya diperakukan di peringkat top 4 pimpinan Pakatan Harapan. Itu proses mekaniknya lah. Jadi prosesnya adalah 222 selesai diagih. Kalau nanti tuntutan MUDA atau PSM itu akan bertindih dengan mana-mana parti dalam PH, parti itu akan ada bilateral dan perbincangan dengan MUDA dan PSM. Itu dah selesai. Contohnya kalau bincang Pulian Badan Baru adalah kerusi keadilan. Itu selesai dalam PH. Amanah setuju, DAP setuju. Tetapi katakanlah MUDA juga menuntut. Jadi perbincangan akan berlaku antara MUDA dengan keadilan. Beliau sebelum itu hadir di Majlis Pelancaran Pusat Operasi PH Parlimen Bukit Mertajam pada Rabu.